Ku hiraukan panas mentari lagi. Demi cinta ku rela menanti. Takkan goyah walau bagaikan melanda 1000 tahun, ku tetap setia. Lupakanlah dukamu yang silam. Ulur tanganmu sambut kasihku. Mari bersama kita melangkah membina cinta abadi. Come on. Alright. Gadis Melayu. Kita layan Gadis Melayu daripada The Bubble Clan 2.0. Siapa bilang gadis Melayu tak menawan, tak menarik hati, tiada memikat. Kalaulah memang tak mungkin aku tertarik, kalaulah sungguh tak mungkin aku kan jatuh. Siapa bilang gadis Melayu tak menawan, tak menarik hati, tiada memikat. Kalaulah memang tak mungkin aku tertarik, kalaulah sungguh tak mungkin aku kan jatuh. Aduh, Aduhai, lemah lembut gayanya serta manis senyumnya. hitam pekat rambutnya, ayu ambil si dia. Ambil. Kita layan-layan Hari malam kita karoks. Nampak TJ. Bukan. Okay, masuk. Di antara gadis-gadis seluruh dunia, tiada yang sehalus mulus, oh setulus dia. Para gadis-gadis seluruh dunia, tiada yang sehalus mulus, oh setulus dia. Budi bahasanya, pandangan matanya, sentuhan jiwanya membuatku terlena. Siapa bilang gadis Melayu tak menawan, tak menarik hati, tiada mengikat. Kalaulah memang tak mungkin aku tertarik, kalaulah sungguh tak mungkin aku kan jatuh. Nampak. Ada orang gini. Kita kan nyanyi gini je kan. Bang. Di antara gadis-gadis seluruh dunia, tiada yang sehalus mulus, oh setulus dia. Di antara gadis-gadis seluruh dunia, tiada yang sehalus mulus, setulus dia. Budi bahasanya, pandangan matanya, sentuhan jiwanya membuatku terlena. Siapa bilang gadis Melayu tak menawan, tak menarik hati, tiada memikat. Kalaulah memang tak mungkin aku tertarik, kalaulah sungguh tak mungkin aku kan jatuh. Aduh. Itu dia. Alright, intro apa lagi lepas ini yang kita nak? Okay guys. Dah melalut. Video guys. Welcome to our video. Kalau korang tak tahu, kita dah ada sesi karaoke gang. Aku Apek. Dan aku Fai. Dan aku Zack. Dan kita ada Bubble Clan 2.0. Okay, dengan ni malam kita sikit enjoy lah. Yep, Dah lama santai, kita santai. tak berkaroks. Dulu otak-otak kita dah berkarok.
So kita nak hidupkan legasi Karok tu kat dalam kita punya Bubble Clan ni podcast pula. Dia muka-muka baru lah. Yelah. Oh, so tadi kita dindangkan sebuah lagu daripada Garis Melayu. Daripada Jamal Abdillah ya semua. Ya. Okey, dan apa? Kau ada lagu tak ditujukan atau nak dinyanyikan pada malam ini? Ada, tapi Fai akan mulakan dulu. Okay, apa titlenya? Aku tengah type. Dia kalau nak cari lagu lambat. Dia yang search apa lagu dia. Jadi apa kata kau kasih dia lagu? Yes. Dia Aku search. kasih kau lagu. Of course. Okay, kau bagi She's Gone. She's gone. Wow. Lain macam. Dah, kau suruh aku bagi lagu, aku bagi lagu. Wow, aku cakap wow. So kita kan bawa seorang lagu She's gone. No, kau bawa. Alamak. Okay, aku type She's gone. She's gone. Okey. Tu boleh sampai tu. Tak, tu starting. Lepas tu yang part tengah-tengah, jahanam aku keluar bodoh. Aku tak boleh. Aku dah cakap dengan kau. Nanti dia bagi November Rain ni. Itu yang dia punya orang kata trademark. Kau tengok guys. kau bawa kena lagi. Aku tahu that time korang nyanyi aku tak masuk. Aku jauh. Network rabak. Sebabkan itu November Rain kau tak complete lagi. So kau bawa November Rain. Tak boleh guys. Aku bukan penyanyi macam korang guys. Ai. Aku boleh sokong-sokong. Okay, tak apa. Okay. Okay, apa lagu yang kau boleh nyanyi? Oh, aku kalau aku bawa lagu. Nampak? Nampak. Advertisement dah masuk dulu. Advertisement dah masuk ni. Sambutlah kasihku. Tadi kau cakap sih kau pun. Taklah, aku bagi kau lagu tu untuk kau nyanyi. Tapi aku pun sambutlah kasihku. Sambutlah kasihku. Sambut Ni Kau nak daripada Love sambut? Hunters Yes. Kau nak sambut tak nak? Sambut jalan. Okay, Sambut, baik. Sambutlah kasih. Sambutlah kasih. Bukan sambutlah kasih je. Sambutlah kasih ya. Yang sambutlah kasihku dia pasal kau bertambah-tambah pula. Aku punya pasal lah. Ini tak nak kopi. Alright. Okay, kita dengarkan lagu daripada Sambutlah Kasih daripada Apek. Apa? Lagu dari Sambutlah Kasih ya. Aku nak play ni benda advertisement. Okay. Okay. Ini aku nak disclaimer Yes. Kalau korang nak tengok video, please subscribe dulu YouTube premium sikit Jadi korang tak ada advertisement kat dalam. Itu satu. Nombor dua, korang pergi follow semua benda yang kita ada ni. Yes. Okay. Silakan Apek. Dengan lagu Sambutlah Kasih. Sambutlah Salam. kasih kepada Apek. Aku disclaimer juga, aku bawa rendah Rendah je. Habis hilang dekat aku kan. Kita nak sambut. Kita sambut. Gua nak kasih sambut kau. Kita sambut Confirm kasih kau. Okay, boleh. Dia takut dulu aku kerja backing. Aku background. Okay. Sambutkanlah lagu. Tak pernah ku menduga gelora jiwa sesali dada. Aku jatuh dan aku merindu tanpa kepastian. Bagaimanakah nantinya? Apa ni kau tengok? Aku dapat. Kau tengok? Meyakinkan. Thank you guys. Rasa cinta di hatiku hanyalah untukmu kekasihku. Gua backing. Mendung dalam sinar matamu, kenangan duka masa lalu, kepasrahan. Kalau Apek, let's go. Tak ku hiraukan panas mentari lagi. Demi cinta ku rela menanti. Takkan goyah walau bagaikan melanda 1000 tahun, ku tetap setia. Lupakanlah dukamu yang silam. Hulur tanganmu sambut kasihku. Mari bersama kita melangkah membina cinta abadi. Umur muda jiwa tua, inilah dia Apek ya. Anak bapa. Dan disebabkan itu nama aku Apek. Okay, Apek. Dan cakap tu tak sambut Kita sambut. Okey. Okay.
Testing? Oh, okay. Ada. Aku tiba-tiba tak dengar di sini kejap tak tadi. dengar, Tiba-tiba ni. Solo lama. Gitaris. Aku yang tak tahu. Kau gitaris juga. Come on. Okay. Semua kau. Semua. Aku dah ambil semua. Tak kisah. Okay, ambil nafas. Yeah, come on. Mendung dalam sinar matamu, kenangan duka masa lalu, kepasrahan. Semua dengar. Tak ku hiraukan panas mentari lagi, demi cinta ku rela menanti. Takkan goyah walau bagaikan melanda 1000 tahun, ku tetap setia. Lupakanlah dukamu yang silam, ulur tanganmu sambut kasihku. Mari bersama kita melangkah, membina cinta abadi. Tak ku hiraukan panas mentari lagi, demi cinta ku rela menanti. Takkan goyah walau bagaikan melanda 1000 tahun, ku tetap setia. Lupakanlah dukamu yang silam, hulur tanganmu sambut kasihku. Mari bersama kita melangkah, membina cinta abadi. Apa? Dia feel habis. Yeah. Faham dia feel. Aku faham dia. Aku feel. Siapa lah tak sambut cinta kau ni? Tak apa. Sakit, jangan. Sakit. Sakitnya ku di sini. Okey, bawa Bawa. Dia bawa. Silakan. Itu dia lah. Sambut kasih daripada Apek. Ya, siapa Apek tu? Saya tak kenal. Ya, begitulah. Sambutlah kasih. Oi. Jangan layan tu. Okay. Agak kalau korang dengar, okay lah, kita nak disclaimer. Suara kita bukan sesedap macam otai-otai lama kita tu. Betul. Kita pun ada yang suara perch dan tak perch. Macam korang tu perch. Kau minum dulu. Kalau korang tak faham tu perch tu apa, dia bukan perch kat tepi tau. Dia perchas. Aku dah fikir Perch. Ingat ada zombie apocalypse tadi. Okay, Fai, apa lagu Fai? Korang pilih lagu? Cik, dia kalau gitu je. Dia gitu je. Kau pilih lagu. Aku tak tahu title. Itu masalahnya. Aku bukan penyanyi. Aku tak dengar lagu. Okay. Habis kalau lagu exist kau tahu tak? Boleh lah. Masih okey terselah lah. ayumu. Bawa. Apa dia? Masih jangan, terselah jangan. ayumu. Tak boleh. Asal? Tu lagu tinggi. Kau ingat dia boleh sampai? Mana aku tahu dia. Kesian tak aku. Sekali terselah. dia peki dia memang ikut tinggi. Mana tahu. Tak terselah betul lagu dia. Okay, cepat. Lagu apa? Kesian aku. Asyik aku je yang kena. Tapi tak apa. Okay, Ni aku kau tak boleh. Ni aku memang tak boleh. Tak boleh. Cannot. Tak boleh, sudahlah. Kau masih nak membantah lagi. Kau okay. Tak apa, aku nyanyi pula. Okay. Kau buka lagu Buka apa? Jasnita. Just ni tak. Okay. Aku boleh Itu sokong. untuk lagu untuk orang buta. Kau berbual kat mic boleh tak? Aku sokong kau boleh. Dia macam gitu. Dia overexcited. Kau dah faham. Oh, ya. Kan aku tak nampak. Mata ni gelap. Semua alasan. Alasan. Just Kalau ni tak. aku ni boleh sebut nama orang salah kat dalam live TikTok, kan? Okay, Jack 77, minta maaf. Aku hari tu salah sebut. Aku panggil kau pisang. Padahal Pipe SG. Betul, mata aku dah tak nampak. Kau tengok sekarang siapa yang tak nampak? Dia pun dah tak nampak. Mentang-mentang cermin mata gelap. Jack, kau bilang kau Jack. Kalau kau tak happy kau cakap aku settle kau kat sini. Tak, kan? Dah belum? Dia Dapat? nak cari advertisement. Advertisement. Kau nak kena faham. Dia punya bukan premium. Ya, betul. Kesian aku kan. Faham lah sikit kan. Kau ni asyik nak sambut lah kasih viewer je. Okay. Okay. Dengan lagu Jasnita daripada Exist tahun 2001. Dengan tahun-tahun kau bagi ya. Aku tengah baca. Okay. Come on. Jasnita, kali pertama terpandang wajah
Terpegun aku dan terpesona dengan senyuman dan lirikanmu, membuat aku telah jatuh cinta. Jasmita, mungkinkah dikau gadis yang ku cari dalam jagaku? Selalu terbayang, termimpi-mimpi, hingga terbawa di dalam lenaku. Andainya dirimu sudi menerimaku, kan ku mahkotakanmu, ratu di hatiku. Biarpun berjuta rintangan yang melanda, rela ku korbankannya untuk memilikimu. Kau Jasmita, setinggi gunung harapan, bukalah pintu hatimu untuk cinta ini. Biar berkurun lama di kau ku nantikan, semoga impian ini kan menjadi nyata bersamamu Jasmita. Wow. Harmonizing baik Besok kita sign paper je. Kontrak. Paper. Oh, paper je. Paper je sign. Dengan signature kau. Signature taruh situ je. Okay? Bukan kontrak. Open signature. Letak apa-apa boleh letak. Boleh. Come on guys. Korang kat dalam tu pun korang nyanyi yang kita sekali geng Sing along, sing along, sing along session. Apa? Sing along Sing along, session. okay. Kau ingat apa? Bapak ni susah. Kau ingat apa? Aku ingat Singlong brand tu. Singlong. Jadi fikiran dia jauh. Jauh dah tak menentu. Tak salah apa, cuma A je tengah-tengah tu. Stand by, stand by. Andainya dirimu sudi menerimaku, kan ku mahkotakanmu, ratu di hatiku. Biarpun berjuta rintangan yang melanda, rela ku korbankannya Untuk memilikimu. sampai. Kau Jasmita, setinggi gunung harapan, bukalah pintu hatimu untuk cinta ini. Biar berkurun lama di kau ku nantikan, semoga impian ini kan menjadi nyata bersamamu Jasmita. Dia macam minum air gitu. Lega. Air aku tak ada. Oh, tak ada. Air tak ada. Kalau pergi karaoke kan kena order air. Oh, ya. Ni waiter satu air please. Oh, Gin and the pisang. Kau jangan cakap pisang. Nanti Jack rasa Tak ada kena-mengena. Ya. Tak ada kena-mengena. Tak. Itu kan benda tu kalau dah minum kan mesti ada buah-buahan. Pisang tu pisang bertenaga. Yo, Bukan Jack dan faham. pisang kau cakap. Bukan. Aku tak sebut Jack pisang. Kau ni mana-mana hamba pula. Tak, kau sekarang apa lagu ni? Apa lagu? Dah fikir Kau belum jangan nak fikir ni? elak. Kau jangan nak elak. Cepat kau pilih apa lagu pula. Okay, tadi daripada lagu Jasmita untuk anda semua di sana. Dan semoga anda terhibur. Dan kalau ada lirik tu di bawah terpancar singa Allah. Singa.
Anak beranak ni lidah terplay on. Dua-dua lidah dah terbelit-belit dah. Tahu tak apa. Cepat kau Okay, apa guys. lagu? Keluar kan aku type. Ya Allah. Alah, Padahal kau tengok. Aku dia sokong nyanyi, tapi aku title tak pandai lah. Si writer tak pandai. Macam mana? Kau cuba kasih melodi. Kau kasih melodi. Tak ada apa kau satu lagu? Okey lah. Aku bawa. Tapi ni aku tak tahu korang tahu ke tak lagu ni. Lagu Masalahnya. Apa? Tapi ni lagu baru tau. Baru. Kau nak bawa lagu dengan aku tak? Lagu apa? Cinta. Siapa nyanyi? Jackie Victor tak silap. Dia ni suara Ini suara lah. bukan, dia lagu pula lagu perempuan. Ni bapak budak kat sini. Tetap -1. Ha? Tetap Tak -1. boleh, tak boleh itu. Okey, apa dia cepat? Penonton dia nak tunggu ni. Cinta Melly Goslow. Melly Goslow. Cinta Melly Go Slow Memang dah go slow lah ni. Kalau dah lagu macam gini Dia dah go slow. Melly Krisdayanti Jangan campur. Yes, betul. Yes. Krisdayanti ke ini? Alright. Semoga anda terhibur dengan lagu Cinta daripada Melly Goslow dan Dia sungka baru kau tahu. Goslow. Melly Goslow dan Krisdayanti. Goslow. Nyanyikan oleh Ya. Ya. Sekarang aku tak jumpa lirik dia. Okay. Melly Goslow cinta ke cik? Yes. Tak nyanyi pun. Yang menjauh tentukan arah yang ku mau, tempatkan aku pada satu peristiwa yang membuat hati lara. Di dekat engkau aku tenang, sendu matamu penuh tanya, misteri hidup akankah menghilang dan bahagia di akhir cerita. Cinta tegakkan hatiku, tak mau sesuatu merenggut engkau. Naluriku berkata tak ingin terulang lagi. Kehilangan cinta hati bagai raga tak bernyawa. Aku junjung petuahmu, cintai dia yang mencintaiku. Hatinya dulu berlayar, kini telah menepi. Bukankah hidup kita akhirnya harus bahagia? Hati lagu ni. Bukan hati bukan untuk dimiliki, tapi untuk dicintai dan dicintai. Disakiti. Tak perlu disakiti. Tak perlu disakiti. Koyak rupanya dulu. Bagilah Phil. Kau ni alah. Kalau kita koyak dia rabak. Kita betul. Dekat engkau aku tenang, sendu matamu penuh tanya, misteri hidup akankah menghilang dan bahagia di akhir cerita. Cinta Belum lagi lah. Belum. Cinta Kau. Tegakkan hatiku, tak mahu sesuatu merenggut engkau. Naluriku berkata tak ingin terulang lagi. Kehilangan cinta hati bagai raga tak bernyawa. Aku junjung petuahmu, cintai dia yang mencintaiku. Hatinya dulu berlayar, kini telah menepi. Bukankah hidup kita akhirnya
harus bahagia. Cinta bagaimanapun hidup kini hanya cerita tentang meninggalkan dan yang ditinggalkan. Cinta. Ouch. Tak, aku dah mengangah sekejap ni. Budak ni dia feeling habis ya. Ai. Untuk menjiwai. Sepatut dia kena masuk lah anugerah. Ouch. Aku minum air anugerah. Aku suka masuk anugerah. Oh, bukan. Bukan minum air anugerah Mana lah. aku tahu. Mana aku tahu lah. Aku ada kurangan-kurangan. Okey. Okay. Dah lagu sedih, dah lagu rancak, dah lagu buta aku nyanyikan. Jasnita. Okay. Korang tak tahu kan Jasnita ni daripada mana dia ilhamkan lagu ni? Ilhamkan. Ilham. Bibi aku dah kering. Kau faham tak? Aku belum minum air dah suruh nyanyi. Alasan kambing sah. Kenapa aku bagi lagu Jasnita? Oh, Jasnita. Dia macam lagu apa tu? Itu macam kali tu. Daripada bayi tu. Kena faham. Dah 1 pagi. Ya, apa 1 pagi? 1 tengah hari ni baru. Sekejap lagi nak zuhur. Cuba bawa. Aku pun nak ketawa dah cuba. Ini kadang-kadang kau duduk sini ni pasal kan. Okay. Aku ceritakan sikit. Korang ni kau tak tahu kenapa Jasnita tu lagu dia, aku cakap lagu orang buta. Okay. Yang Tukang lirik. tukang penulis lirik. Okay. Cuba jangan mencelah orang tua tengah berbual. Okay, baik. Kau suka. Kau jangan pitam kat situ kau tahu tak? Aku tak buka di sini. Struggle. Jasnita tu. Okay, tak apa. Kasih dia enjoy. Aku tak boleh. Cannot. Tak best. Ni tak best. Apa aku tahu lirik yang lagu Jasnita ni Okay. daripada seorang orang tu dia buta. So dia dapat feel lagu tu, dia tulis tu lirik lah. Tu pasal aku cakap lagu ni lagu orang buta. So dia tulis lirik sambil dia buta. Tak, dia buta tu lirik. merasai pasal Jasnita tu dia cakap apa mungkin aku tak ingat sangat, tapi aku tahu tu daripada seorang tu, dia seorang buta lah. Jadi dia dapat ilham, dia tuliskan lirik tu Jasnita. Okay. Baik. Baru Itu aku tak tahu. Aku nyanyi je. Okay, betul. memang kau tahu nyanyi je. Memang betul. Pasal budak-budak sekarang semua tak ambil kisah. Eh. Okay, apa lagi kita? Apa membuang masa? Oh kau, aku merasai lagu tadi. Kau merasai. Merasaikan menjiwai. Betul. Dia rasa jiwa semua dalam satu tangan. Kalau kau nak merasa, kau rasa tangan dia. Okay, dah. Kita pergi pula ke era mana yang Fai boleh nyanyi dan dia boleh jadi JJ. JJ. Wow. Okay, lagu ni kita mantap-mantap. bawa. Kau ajar aku sekatu kali, kau label aku JJ Sekatu kali. Okay, nampak. Penyakit dah Tak jaga boleh dah lah. peloncat. Lompat. Virus lah sini, virus. Okay, kita bawa lagu Kopi Dangdut lah macam. Kopi dangdut. Okay lah, korang nak. Dia tanya macam Macam- Kopi Dangdut. Sudahlah. Confirm Kopi. Yes. Okay, guys, apa yang korang nampak ni, jangan lupa follow kita di mana? Di mana? Sosial. Dah kau tengok. dah jadi tugul dah. Aku tanya follow di mana? Aku ingat dia. Follow ni kita punya TikTok, follow ni kita punya YouTube, kita punya Instagram, kita punya Spotify, dan juga jangan lupa kita punya Telegram juga guys. Yes. Dan jangan lupa tekan button Loceng. Ceng ting tong. Ceng je pergi. Itu pasal bila kita tekan button lonceng, algoritma kita naik. Dan lagi apa? Kita punya viewer kita pun naik. Kita boleh bagi yang lebih baik untuk korang. Kopi Dangdut. Okay. Go. Kita menghangatkan lagi suasana. Nampak? Ni at least dia tahu nyanyi. Dah, cepat sangat. Kau di sana. Pelan ni. Wah. Saya ku dengar melodi cintai yang menggema. Asal dia Terasa kembali gelora jiwa mudaku. Karena tersentuh alunan lagu semula kopi dangdut. Terus, come on. Dahulu pernah membara. Itu dia. Guys, Yang pertama, detak jantungku seakan ikut irama.
Tak ada, pasal aku baca lirik lain. Membuat hati menjadi gairah. Okay, up. Membuat aku lupa akan cintaku yang telah lalu. Dahulu pernah membara. Semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Kentang tung. Tentang jantungku seakan ikut irama. Lena oleh pesona alunan kopi dan glut. Ha. Tak. Tak sabar lah. Je. Kau kena search kat koplo. Oh, okey. Kau tengah baca benda lain. Sekarang apa? Kau joget je. Kita nyanyi untuk kau. Okey, tak apa. Joget. Boleh. Okay, up. Okay. Tapi nampak sangat. Siapa kaki dangdut? Go. Mana? Barat Kau yang go. semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Jauh nak. Mana aku tahu kau? Aku dah terlari. Jiwa mudaku kerana tersentuh. Aku alunan kopi dangdut. Belum lagi lah. Dah hanam pasal ni. Tu pasal lah aku baca lirik lain. Kau buka lagu dia Aku lain. buka ABC je buka lain. Alih bata je buka. Kau tengok yang tukang tekan bicik lagu pun jahanam. Aku tengok lain. Kau cakap koplo. Aku tengah tengok koplo. Asal lirik dia betul-betul terabur ni. Lari apa? Asal musik dia lari. Lagu ending mesti mau semangat sikit. Kau dah lari macam mana ni? Tak ada. Sekarang aku dah tak tahu mana part masuk ni. Guys, Jahanam. macam mana ni guys? Aduh. Ini ni sesi karaoke ke? Sesi lawak ni? Membuat aku lupa akan Okey lah. cintaku yang telah Sambil-sambil lalu. orang enjoy menyanyi lagu Kopi Dangdut. Aku Zack di sini dan Fai Apek, kami daripada The Bubble Clan Podcast. Semoga kita jumpa anda lagi. Kalau nak kita karaoke, kita buat lagi lah. Tapi tak apa, kasih diorang enjoy. Aku pun dah berterabur. Ciao. Assalamualaikum. Bye-bye. Oleh pesona alunan kopi dangdut, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Hancur dah perch. Dah jadi perch dah. Hai Okay. dah. See you. Ciao. Bye. Ada seminggu. Bye-bye. Jangan lupa follow gang. Bye-bye.